Pengerusi DAP Karpal Singh menggesa Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng menarik balik larangan yang dikenakan terhadap akhbar New Straits Times bagi membuat liputan sidang akhbar beliau dan barisan eksko-nya. Sambil menifatkan larangan Ketua Menteri Pulau Pinang itu sebagai tidak wajar, beliau berkata tindakan tersebut bertentangan dengan hak kebebasan media. No, it is wrong to bar newspaper journalists from press conferences. My view is that Chief Minister Penang should reconsider. He's having, in particular, banned the NST from attending his press conferences. We believe in freedom of the press. Freedom of the press presupposes both looking at the right and the wrong side of the administration of government. And any government must be prepared to face criticism. Of course, that criticism must be constructive. Karpal mengulas tindakan Guan Eng yang melarang wartawan akhbar berbahasa Inggeris itu daripada membuat liputan sidang medianya serta barisan exco kerana tidak berpuas hati dengan laporan akhbar itu yang disifatkannya sebagai berat sebelah. Katanya beliau akan menemui Guan Eng dan menyatakan secara peribadi berhubung perkara itu. Sementara itu, Karpal turut membidas tindakan Kementerian Dalam Negeri KDN yang menggantung permit penerbitan harakah dan suara keadilan selama 3 bulan.